Macam ni lah perangai kawan-kawan aku. Inilah perangai kawan-kawan aku. Yang seorang member sangkut. Sangkut. Dia cakap main pakai pelincir. Main pakai pelincir kan dah sangkut. Dia dah tak boleh nak handle. Cakap main pakai pelincir. Degil. Sangkut, jam. Seorang member dah senak. Inilah, macam inilah perangai kawan-kawan aku. Sangkut. Macam inilah perangai kawan-kawan aku. Sangkut. Aduh, tak boleh ikut lah.